Pernah tak kita fikir yang kereta kat sekeliling kita tu orang beli baru ke orang beli second? Kalau tak, saya seorang je lah kot yang pelik. I'm built different. Pemilik kereta kat Malaysia membeli daripada market kereta baru, kereta second hand and kereta recon. Kereta Singapura pun ada juga, tapi tu bukan halalan Toyiba lah. Tu cerita lain masa. Specifically, kita nak sembang pasal recon. Ada tak kita check kat Mudah? Usia kereta mahal, berangan. Contoh Velfire. Kalau ada, korang perasan tak? Tahun sama, spek sama, tapi harga duk lain-lain je. Bila kereta recon terlalu murah daripada market asal, jangan beli! Apa punca ada certain kereta recon terlalu murah? Macam mana pula dia tiba-tiba kereta recon tu boleh jadi murah daripada orang lain? Apa cara untuk kita elakkan daripada kena ngap indik hidup? Jom start! Channel ni tak sah lah kalau tak ada iklan Airy Lavia. Tak nak tengok pun tak apa, skip je 30 second. Tapi kalau condition kereta kita sekarang kurang baik daripada segi haruman, bau tak menarik, tak sedap, gunakan Airy Lavia Air Freshener. Bau yang harum untuk kereta kita and mampu bertahan sampai 2 bulan. Oh, lamanya 2 bulan, macam tak percaya je. Kalau hari-hari tonggeng, ya cepat habis sebab jenis liquid. Tapi Airy Lavia Air Freshener tak payah tonggeng dah hari-hari. Tonggeng sekali je, lepas tu bau dia akan diffuse sendiri. Tonggeng sekali, bau datang hari-hari. Dapatkan sekarang di Shopee Airy Lavia sementara stok masih ada. Airy Lavia tiada reseller, hanya dapatkan di official stock. Cuba buka dekat mudah.my, check recon Velfire. Masuk filter tahun sama, lepas tu masukkan spek. Contohlah spek ZG. For sure harga berbeza-beza. Ada daripada harga 199K sampailah ke 245K. Sedangkan sama model sama tahun. Kalau berbeza macam tu masih okey lah. Walaupun semua tu sama, aksesori berbeza-beza, grade pun berbeza-beza. Tapi kalau tiba-tiba kita tengok ada yang harga bawah 170K, maksudnya dia ada dua jawapan. Jawapan pertama adalah itu hanyalah taktik untuk suruh kita datang kat showroom. Macam ni, bila kita iklan kereta kita and kereta kita paling murah dekat dalam market, kitalah yang akan paling banyak dapat call berbanding salesman yang lain. Yelah, kita customer kan, kita kan semua nak murah. Bila dah deal and jumpa dekat showroom, masa itulah assessment dia akan keluarkan skrip dia. Dia gunakan kereta murah tu untuk tunjuk showroom dia sebenarnya yang banyak kereta tu. Oh, kereta tu dah jual lah bang, tapi model sama tahun sama ada bang, harga RM225,000. Tapi ni garanti elok punya bang, yang RM170,000 tu grade dia grade rosak lah bang. Ataupun kereta RM170,000 tu ada tapi memang dah hancur dah pun ditunjuk spek tu. Point is, RM170 tu hanyalah umpan supaya customer datang untuk tengok kereta. Walaupun nampak macam salesman tu jahat, tapi tak 100% salah salesman. Orang macam kita survey kereta recon macam kereta tu kereta baru. Boleh deal online. Call-call tanya berapa harga paling murah. Kereta tak tengok pun depan-depan lagi dah nak deal harga. Kalau customer betul-betul nak beli kereta recon, dia akan check kereta. Bukannya deal harga bodoh-bodoh macam kereta tu kereta baru, tak payah nak check condition. Jadi apa cara salesman untuk pastikan yang customer tu bukan customer main-main? Apa cara salesman filter customer yang genuine? Ajak tengok kereta. Beli tak beli belakang cerita. Mustahil kita tahu enjin kereta tu baik ataupun tak daripada gambar WhatsApp. Namun, dengan cara umpan harga rendah tu bukanlah cara yang baik. Kalau kita main kotor dengan orang, satu hari orang pula main kotor dengan kita. See you later, Holmes. Well, this will be Grand Theft Auto. What the hell? Itu jawapan pertama. Jawapan kedua, penipuan daripada segi spek kereta. Walaupun dalam dunia recon, penipuan jenis macam ni dah kurang, tapi dari apa yang saya dengar, ia masih lagi berlaku dan perlukan pencerahan. Apa yang berlaku adalah mileage clock reset. Tak jujur dengan tahun, benda tu memang boleh berlaku lah dengan used car juga. Tapi grade kereta ni apa ni? Apa kereta recon ni sebenarnya? Untuk tu kita kena patah balik ke belakang. Pemilik kereta dekat Malaysia membeli daripada market kereta baru, kereta second hand and kereta recon. Saya perasan seminggu kebelakangan ni, video-video saya yang top komen semua suruh saya buat video pasal kereta recon. Padahal dah banyak dah video kat YouTube pasal kereta recon ni, korang saja kan nak aku kena kecam. Siut lah korang. Kalau korang dah tahu recon tu kereta apa, korang boleh lah skip part ni. Tapi kalau tak tahu recon tu kereta apa, mesh ni abang nak bagi tahu secara briefly and beza dengan used car.
Kereta recon adalah singkatan daripada recondition car. Nama dia pun dah recondition sebab kereta tu bukan kereta baru. Kereta tu asalnya dah pakai dekat negara lain. Minimum setahun bawa masuk ke Malaysia and daftar semula dengan JPJ. Sebab tu nama lain dia adalah unreg. Unregistered car. Negara yang biasa export ke Malaysia is Japan and UK. Australia pun ada juga sikit-sikit. UK sebab kita kan negara Commonwealth. So regulasi sama. Jepun daripada dulu influenced by UK. Sebab tu dia ikut right hand drive, dia ikut regulation UK. Mula-mula orang Jepun pakai dulu dekat Jepun. Dia buat pergi kerja, dia buat jalan-jalan, dia buat naik genting. Genting dekat Jepun lah. Dekat Jepun tu pula dia punya law, makin lama kereta tu makin mahal lah inspection fee. Malaysia tak ada, Jepun ada. Dekat Jepun lagi lama kereta dia, lagi mahal kos untuk dia own kereta tu. So Naruto pun dia jual kereta dia. Beli kereta baru lagi murah. Kereta tu orang used car pula ambil. Nama dia Luffy. Luffy nak jual balik dekat orang Jepun lain, dia orang tak nak. Kos mahal kan. Tapi Luffy perasan orang negara Bobo Boy nak sangat pula dengan kereta Naruto ni. Tapi bukan Bobo Boy je nak, negara lain pun semua nak. Shah Rohan nak, Kangaroo pun nak, semua nak. So kalau dah ramai sangat nak beli, Luffy pun dia buat lah apa ni, acara lelong lah cerita dia. Siapa bagi harga paling baik dia dapat. Bobo Boy dengan Shah Rohan nak dapatkan kereta Naruto, dia orang kena fight lah. Tripping je. Sebelum lelong tu bermula, pihak Jepun akan keluarkan report untuk check condition dia, untuk pastikan yang nilai yang nak lelong tu nilai yang terbaik untuk kedua-dua belah pihak. So siapa yang nak fight untuk beli kereta, diorang akan nampak report tu supaya diorang boleh budget harga terbaik untuk diorang fight. Andai kata Bobo Boy menang lelong tu, dia check kereta tak sama dengan report tu, dia boleh demand dekat Luffy supaya dapat lagi yang lagi baik. So kereta Naruto tu pun naik kapal masuk Malaysia, duduk dekat showroom Ejen Ali kejap, Upin pun beli. Itulah perjalanan kereta recon. Itu pun adalah perbezaan kereta recon dan kereta terpakai. Kereta terpakai tak ada sistem yang centralized. Ada kancil yang orang let go harga RM500 dekat used car. So used car pun boleh jual harga RM3,000 dekat market. Ada juga kancil yang orang let go harga RM3,000 dekat auction macam custom. So used car kena jual lagi mahal. Recon car sistem ni dah centralized. Dah ada kawalan harga daripada segi auction. Recon car dia tak ada kes kancil RM500 tadi. Yang paling murah kena lalu auction juga. Siapa pernah menang jackpot dengan kereta used car, jangan rasa kita boleh menang lagi dengan kereta recon. Kalau kita dapat beli kereta recon murah, maksudnya kita dah kena tipu daripada segi mileage, tahun dengan grade macam yang kita discuss tadi. Kenapa elok beli kereta recon? Kereta recon secara general ada lagi banyak pilihan berbanding kereta baru pada par kereta mewah. Macam contoh Velfire tadi. Kalau kita nak Velfire brand new, kita tak ada dah spek lain. Ada satu spek je pun daripada UMW. Tapi kalau recon, pilihan bersepah. Ada low spec X, ada Z, ZA, ZL Golden Eye, ZG, AZ Launch, Royal Launch. Ha, nampak banyak kan? Ada kereta yang tak wujud pun brand new dekat Malaysia tapi recon dia bawa masuk. Toyota Wish contohnya, UMW tak masuk Wish, jadi recon pun dimasukkan. Nampak tak? Tadi kita ada cakap salah satu penipuan salesman adalah dia tak jujur dengan grade kereta. So macam mana nak tahu grade kereta? Grade 6 tu grade terbaik, kereta baru. Grade 5 pula bawah sikit je daripada brand new. Biasa kereta setahun lah dapat grade 5 macam tu. Lepas tu ada yang biasa jual 4, 4.5, itu yang 4-5 tahun punya kereta lah. Bila accident ke apa ke, dia akan keluar grade bawah daripada tu ataupun grade R. Sebelum ni nak beli recon, salesman tak bagi sekali auction report. Lama-lama kereta recon dah ada trend. Dalam kereta yang nak jual tu tunjuk sekali auction report. Auction report ni pula adalah human made. Bila-bila masa kita boleh tukar? Beli dekat Jepun grade R, accident murah. Lepas tu bawa masuk dekat Malaysia, dia tukar dekat auction report tu grade 4, lepas tu dia jual lah RM50,000 lagi murah daripada harga market. Maka kita pun tertipu. Wah, Velfire lain mahal. Siapa yang beli mahal RM50,000 tu dah kena tipu. Bawa keluar 2 hari, ha, jahanam. Rupanya kita yang kena tipu. Untuk elakkan perkara macam tu terjadi, first, survey dulu kat mudah.
tengok tahun, tengok mileage, tengok spek, tengok aksesori. Aksesori tu macam sunroof lah, tengok purata harga dia. Bila dah confirm range harga tu, baru deal dengan salesman cakap nak minta auction report. Check VIN number, beli Scoot report. Scoot report ni company Malaysia yang beli data auction direct daripada Jepun. Scoot report ni pula dia dah famous dah. Tapi kalau kita tak percaya juga dengan Scoot report, takut Scoot pun kena swap dengan dealer. Yelah, Malaysia dengan Malaysia kan? Malaysia, Malaysia. Ada banyak lagi website yang jual data auction report Jepun yang memang datang daripada Jepun yang tak ada nak deal dengan dealer direct. Ha, so Google je. Apa ya, Fan? Eba. Walau, walau. Lepas auction report, Scoot report dengan Japan punya report tu align, tally, tengok kereta. Ha, ni benda yang semua orang pun tak cakap. Tak kira lah daripada mana pun negara dia, used car tetap used car. Walaupun nama recon, tetap kena check kereta tu. Jangan harapkan report semata-mata. Report daripada Jepun tu pun bukannya 100% bukti yang kereta tu elok ke tak. Saya dah ada dah buat satu video, so saya letak video tu dekat atas untuk korang buat checking sendiri. Kalau tak berani, upahlah mekanik ikut check. Nak beli Velfire takkan upah mekanik pun kedek sangat. Kalau kereta tu tak ada auction report, jangan terus cakap salesman tu kerja kita. Kalau macam Velfire umur 5 tahun, 4 tahun, biasa ada auction report. Tapi ada juga kereta yang tak lelong. Dealer Malaysia direct beli dengan dealer dekat sana. Biasanya kereta yang paling high quality, dia tak lelong, dia jual mahal terus. Sebab tak semua orang nak beli kereta recon sebab dia murah je. Ada yang nak beli kereta recon sebab nak high quality. So kes macam ni memang ada, jadi double check yang tu juga. Ha, suka aku buat video macam ni. Ha, komen aku nak kecam kan? Siut tu lah korang kat komen. Terima kasih kerana menonton video ni. Ha, sila subscribe sekarang. Sebab kalau korang tak subscribe, kan terlepas pula video-video macam ni. Rugi babe. Ha, sila subscribe sekarang. Beli Arrilavia Air Freshener untuk dapatkan pengalaman memandu yang lebih baik. So jumpa lagi lepas ni. Apa lagi yang korang nak aku cover, ha, komen je kat bawah. Pergi pani. Bye. Walaupun nampak macam salesman tu jahat, tapi tak sebenarnya. Dengan cara cek umpan harga rendah, makin mahal lah inspection free. Kenapa? Kenapa? Kereta recon secara general ada belagi.